masa ni lah. Sebelum ni tengok TikTok, Instagram, Twitter. Semua okey lah. Bisnes je lah tengok. Aduh, kacau betul ya. Uish! Hang buat apa? Macam Sunda bolong lah. Mana ada? Tak ada lah. Alah, nak kacau sikit tak boleh. Ni kenapa ni marah-marah ni? Ni, handphone aku ni hang tau. Aku sekarang bisnes kan tengah bagus. Bila net ni tiba-tiba dah hang. Aku dah top up 150. Banyak tu top up hari tu ni handphone. Bosak lah ni. Dah hang. Air repair mahal tak? Repair 200 Pak Kodi. Mahal tu. Mahal tapi tak apa. Relax. Ni Naim. No, I know. Handphone ni yang boleh repair kan? Betul ke ni? Betul. Ha, pastilah. Pastilah. Betul? Ha. Siap dah? Relax. No, I know. Uish. Oh, terima kasih. Nanti hang cakap nak makan apa, aku belanja, hang WhatsApp dekat aku. Okey. Ha? Oh, safe pun 200. Macam-macam boleh top up je. Apa benda ni? Nak buat apa ni? Apa tak keluar semua ni? Cak jari tak terima ni. Naim! Apa ni Sarah? Aduh, Naim tolong kena Sarah kejap boleh? Apa hal? Bawa lah Sarah pergi klinik kejap, Sarah sakit perut ni. Sakit perut? Ha. Ada muntah-muntah? Ha, cirit-birit semua kat atas dia. Nak pergi klinik buat apa ni? Lemahlah Sarah ni pergi klinik-klinik bagai. Mana ada sekarang ni, benda-benda ni semua Naim boleh settlekan? Ha? Relax. Naim ada ubat ke? Kejap eh, tunggu eh. Cepat sikit tau. Ha, kejap eh. Jangan kabut eh. Kejap eh. Boleh eh? Kejap eh. Oh, banyak kali dah pergi tandas ni. Ni apa ni? Dah siap mancur dah? Air apa ni? Relax. No, I know. Minum je air ni. Boleh minum. Hey, come on. Naim cakap, semua benda ada penyelesaian dia. Air ni Naim selalu buat special ingredient kalau ada sakit perut, muntah-muntah, cirit-birit ke, batuk-batuk ke apa. Inilah Naim selalu minum. Minum je dulu. Ni, kalau minum ni boleh baik? Tak payah pergi klinik. Memang boleh baik punya. Betul. Relax. Betul eh? Betul, relax. Naim bukan buat benda mengarut eh? Okey, okay. Minum. Kasih habis. Oh, angin semua keluar Naim. Nah, nampak? Ini semua Naim punya pasal. Gugup. Naim! Apa ni? Naim tengoklah apa dah jadi kat Sarah ni. Sarah allergi lah Naim. Naim bagi Sarah minum apa? Ini COVID ni. COVID? Tak adalah. Ni allergi biasa lah. Chicken pox lah. Macam tak tahulah dia allergi kot. Apa ni Naim? Tengok dah buruk dah rupa Sarah. Relax dah. Sekarang ni hantar Sarah pergi klinik sekarang. Sekarang. Boleh, tapi relax. Cepatlah Naim. Nak pergi klinik mana? Yang dekat ni je, kat tepi ni. Tepi ni tak elok. Naim tahu klinik lagi elok. Naim selalu kalau Naim sakit, Naim pergi klinik lagi satu tu. Jom ikut Naim cepat. Ngam. Cepatlah. Pak, kau ni nak pergi mana pula ni? Yalah, kami nak keluarlah. Nak beli barang-barang dapur apa semua. Barang dapur? Ha. Nak buat apa? Tak payah barang semua dia nak masak je lagi ni. Pak, kau ni nak... Jangan kata Pak, kau ni makan luar eh. Hang nak masak? Hang kerti masak apa? Selama ni aku yang masak kat rumah ni. Pak Kodi, relax. Ni Naim lah. No, I know. Mesti dia nak masak. Macam Naim pergi tak kerti masak ke? Dah, kalau hang nak masak, masak. Tapi elok-elok kemas-kemas semua ni. Jangan buat siapa. Relax. Balik nanti, tengok makan, Naim dah masak. Senang. Dah. Pergi. Apalah kita nak masak. Sibuk di barang luar. Ini semua bazir lah ni. Assalamualaikum. Apa khabar semua dalam hashtag Naim bikin lauk. Nah, hari ini nak buat, nampak? Sambal apple. Kan? Berbaik terbakar dapur. Tak ada terbakar. Naim tahulah buat benda ni. Benda ni, Naim dah kata dah. No, I know. Relax eh. Relax. Jom kita cuba buka. Satu, dua. Relax lah. Biasa je ni.